Hai, Assalamualaikum dan juga selamat malam teacher ucapkan kepada semua pelajar-pelajar teacher yang berada di luar sana. Apa khabar semua? Hai. Ya, macam rasa macam lama saya tak jumpa korang kecuali kepada mereka yang telah join seminar hari tu. Okay, so selamat berjumpa kembali. Tetapi ya, walaupun kita maksudnya baru sahaja berjumpa balik, namun telah ramai pelajar-pelajar yang telah WhatsApp ataupun DM teacher, PM teacher kat Instagram maupun di Facebook. Okay, bertanyakan pelbagai jenis soalan. Okay, so selamat datang teacher ucapkan kepada semua, tak kira di mana jua anda berada, di Malaysia ke ataupun berada di luar negara mungkin. Yang paling penting, sekiranya anda suka dengan kelas live biology bersama teacher, make sure ingat 3 perkara utama: like, love, dan share. Selamat datang kepada yang baru sampai, yang baru online bersama teacher. Okey tak suara teacher? Bagi komen okey ataupun tidak. Alright, nampak tak muka teacher okey tak? Teacher nak tengok komen ni. Alright, okey tak? Semua? okey? Alright, bagus. Okey. So, setiap kali teacher kata teacher nak buat live, okay, ramai yang tertanya-tanya, teacher nak buat tajuk apa? Teacher nak buat tajuk apa? Okay, baiklah. Alright, jadi pada malam ini, okay, teacher telah mengambil keputusan untuk menjawab soalan-soalan daripada student yang telah dihantar pada teacher. Okey, yang terdiri daripada pelbagai tajuk. Jadi I will be fair to all of you. Sebab apa? Sebab teacher tahu ada penonton teacher ni terdiri daripada tingkatan 4, ada yang terdiri daripada tingkatan 5, ada juga yang terdiri daripada parent-parent. Terima kasih tuan-tuan dan puan-puan. Okey, so teacher sangat menghargai setiap seorang yang ada di dalam online pada malam ini. Baiklah. Okey. Tanpa membuang masa, okey, so teacher akan pergi kepada soalan pertama daripada student teacher, yang mana soalan tersebut merupakan soalan yang di mana bab koordinasi dan gerak balas. Untuk tingkatan 5 KBSM, itu merupakan satu tajuk yang super panjang dan juga agak susah sikit. Tapi jangan risau ya. Apa jua kesukaran yang kita hadapi dalam mayu, we will never walk alone. Alright, jadi teacher akan bantu awak untuk faham dalam bab ini. Specific kepada permintaan student teacher itu, alright, merujuk kepada iaitu bagaimanakah urine ataupun air kencing dihasilkan. Mereka mungkin baru lagi masuk sekolah ataupun bakal menghadapi exam ataupun ujian selepas PKP masuk sekolah ni dibuka. Maka ramai yang datang tanya teacher, tolong ajar tentang bagaimana urine dihasilkan. Okey, tingkat tempat, jangan offline dulu sebab awak semua pun bakal belajar benda ni. Tetapi ini adalah antara bab yang hujung. So, it's okay kan untuk belajar dulu. So, tak kira sama ada awak ini tingkatan 4 KSSM ataupun tingkatan 5 KBSM, semua akan belajar tentang pembentukan air kencing di dalam tajuk koordinasi dan gerak balas. Semua dah ready? Semua dah sedia tak dengan nota, buku nota dengan color masing-masing, dengan pen masing-masing? Make sure selepas malam ini semua nota-nota korang
Postkan dalam story dan jangan lupa tag teacher, okay? Teacher punya IG, Saidatul underscore Apendai. Ya, kemudian teacher punya Facebook, Saidatul Atia Muhammad Apendai. Dan jangan lupa tag PTTI online. Okay, alright. So, kalau ready, cakap ready, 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 ready. Love, love, love. Banyak-banyak teacher nak tengok. Okay, ready, ready, ready. Love, love, love. Banyak-banyak. Alright, bagus, bagus. Korang ni memang awesome lah. Okay, baiklah. Jadi, untuk pembentukan air kencing. Okay, pembentukan. Alright, air kencing. Ataupun, the formation of urine. Okay, the formation of urine. Okey, jadi apa perkara yang penting? Okey, apa perkara ataupun apa isi yang penting yang perlu awak sampaikan, alright? Dalam soalan ini. Usually dia nak beritahu, okey, kalau untuk pembentukan urine, markah dia ialah tak lain tak bukan ya 10 markah insya-Allah. sebab dia tahu ada banyak benda yang nak kena terangkan. Okey. Jadi, alright, yang pertama sekali, okay, awak kena nyatakan, okay, apa isi penting yang kita nak tengok dalam isi awak, alright, iaitu proses pembentukan air kencing ataupun urine yang pertama berlaku di, okay, ginjal. Alright, berlaku di ginjal. Macam mana bentuk ginjal? Jap. Teacher nak lukis kejap ginjal. Cek. Ini sebelah kiri punya ginjal. Okey, ginjal kita tahu tak ada berapa? Cepat komen. Ginjal kita ada berapa? Pandai pun korang. Ginjal kita ada 2. Okey, kiri dan kanan. Okey. Jadi, perkara utama yang paling penting untuk awak tengok ialah kalau katakan awak ada masalah, okey, di sebelah kiri pinggang awak ataupun di sebelah kanan pinggang awak ketika membuang air kecil, alright, itu membawa maksud, okey, ada masalah dalam pembentukan urin awak. Okey, so make sure awak minum air banyak-banyak supaya organ utama dalam pembentukan ginjal awak, alright, dah sentiasa dalam keadaan baik. Okay, alright, everyone, are you understand? Bahasa Inggeris sekejap. Kidney, alright, kidney. Alright. So, okay, jadi ayat yang pertama awak dalam soalan esei awak mestilah menyatakan bahawa proses pembentukan air kencing ataupun urin, okey, dilakukan, alright, di dalam ginjal. So di situ datang markah yang pertama. Jadi kita kena beritahu lokasi. Okey, jadi kemudian, alright, selepas itu barulah awak kena cakap, alright, di manakah di dalam ginjal itu, alright, yang sebenarnya berlaku lebih spesifik lagi untuk pembentukan urin. Okey, yang mana, alright, proses pembentukan air kencing ataupun urin ini, alright, lebih spesifik berlaku kepada ataupun di kawasan apa? Iaitu berlaku lebih spesifik di kawasan nephron. Okay, nephron. Okay, nephron. Okay, so mesti yang tertanya-tanya, nephron? Nephron tu apa? Cepat. Siapa boleh beritahu kepada teacher? Alright, apakah itu nephron? Cepat. Alright, beritahu pada teacher. Apakah itu nephron? Alright. Okay. Jadi, lepas ni teacher akan, orang kata apa, lukiskan kepada awak, di manakah lokasi nephron tersebut. Okay, so don't worry. Okay, jadi awak kena cakap, alright, proses ini berlaku di ginjal, yang mana lebih spesifik lagi, dia berlaku di nephron. Okay, baik. So, apa lagi ayat ataupun perkataan yang awak perlu nyatakan, okey, di dalam
AC pembentukan ginjal tak lain tak bukan awak kena nyatakan bahawa proses pembentukan ginjal ini terdiri daripada okey 3 peringkat. Alright, 3 stages, okey. 3 peringkat, 3 stages. Ya, yeah, yang melibatkan 3 peringkat proses dia. Okey, iaitu yang pertama ya, ultraturasan. Ultraturasan. Okey, ultra filtration. Ultraturasan, ultrafiltration. Ultraturasan. Ada apa pula ni? Ultra bunyi macam Ultraman. Okey, ultraturasan. Apa itu ultraturasan? Lepas ni Teacher akan terangkan. Okey, kemudian yang kedua, okey, ya, iaitu penyerapan semula. Penyerapan semula. Okey, reabsorption. Reabsorption. Okey, kemudian yang ketiga, okey, ialah perembesan. Perembesan. Okey. Secretion. Alright. So apa yang dirembeskan? Okey. Jadi itulah yang kita bakal belajar pada malam ini. Semua faham tak? Okey tak? Nampak tak nasalin nota ni? Semua okey tak? Nampak? Nampak ya semua? So make sure, okey, jangan lupa, okey, war-warkan ya, live teacher pada malam ini. Alright, dengan seramai-ramainya. Sebab apa? Sebab ini adalah kelas live percuma. Ya, yang di mana ya, ilmu yang baik, ilmu yang bagus kita patut sharekan dengan semua. Okey. So semua dah habis salin ya? Semua dah salin? Alright. So awak dah ada markah dekat ginjal. Awak ada markah dekat nephron. Okay, awak ada markah dekat peringkat dia. So now we talk about the business. Maksudnya proses lah, proses tu. Okay, alright. So Teacher Padam ni, okay. Jadi ya, kalau kita nak bercakap tentang proses dia, okey, jadi yang penting adalah ya, kita perlu ya, mengenali struktur itu sendiri, iaitu struktur nefron tersebut. Sebab tu orang kata kalau tak kenal maka tak cinta. So, jadi untuk awak sayang proses pembentukan urin ni, untuk awak hafal proses pembentukan urin ni, maka awak perlu ingat bahagian ataupun struktur di mana berlakunya proses pembentukan urin ni, yang di mana tak lain tak bukan nefron. Bagus. Baik. So, mari kita lukiskan, okey? Bagaimanakah bentuk nefron tersebut? Okey. So, ini adalah okey, struktur salur darah salur darah. Okey. So, ini adalah arteriol. Okey. Ini adalah venus. Ini arteriol. Ini venus. Semua nampak tak? Nampak tak tulisan teacher ni? Teacher macam risau. Korang semua nampak kan? Jelas kan? Okey, bagus. Semua jelas nampak. Alright, kemudian kita ada apa di sini? Kita ada kita ada kapsul. Kapsul Bowman. Dia macam kapsul macam tu. Kapsul, okey? Kapsul Bowman. Ini kita panggil dia sebagai okey, kapsul Bowman. Okey, Bowman's capsule. Bowman's, alright, capsule. Okey. Alright, so ini arteriol, ni venule. Yang ni takkan tak ada nama kan? Mesti dia nak nama juga, betul? Okey, jadi alright, yang ni nama dia ialah glomerulus. Bukan glomerulus. Itu bukan glomer. Bukan. Glomerulus. Glomerulus. Okey, lepas ni teacher akan terangkan apakah itu glomerulus. Alright. Okey. So, di sini kita ada lekuk.
Wish, ada macam wow. Ha. Ada macam jalan bingkang-bingkung macam tu kan? Ha, apakah nama jalan bingkang-bingkung ni? Alamak, ini macam ya kena buat comel-comel sikit. Ah, mesti ramai yang tertanya-tanya ya. Ada pernah student cakap pada teacher, teacher foto stick je lah gambar ni. Ya, jimat sikit masa. Okey, saya nak belajar banyak. Okey. So, kalau dalam kelas teacher, okey, teacher memang akan suruh student untuk lukis at least sekali. Kenapa? Sebab bila awak ada lukis, alright, so automatic dia akan register di dalam otak kita. So at least nanti waktu exam awak pun ingat, inilah struktur yang teacher Atia suruh lukis tu. Okay, so lukis cantik-cantik. Okay, boleh? Ah, bagus korang ni. Okay, so ini yang lekuk-lekuk ni, ini adalah, alright, tubul, alright, berlingkar, alright, approximal. Okay, ha, tubul berlingkar proximal. Dalam bahasa Inggeris, proximal convoluted. Okay, convoluted. Alright, tubul. convoluted tubul. Okay, kemudian bila dia dah pendek ni, okay, sekali zuk ada turun macam tu. Tengok ada zuk turun macam tu. Tiba-tiba ada pula zuk.